Selamat sejahtera semua. Kami dari kumpulan 3 akan membentangkan topik kami yang bertajuk Etika dan Peradaban dalam Masyarakat Kepelbagaian. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini saya akan membentangkan bahagian sinopsis dan maksud etika dan peradaban. Malaysia ialah sebuah negara yang kaya dengan kepelbagaian kaum, budaya dan agama dalam masyarakat kepelbagaian seperti ini etika dan peradaban memainkan peranannya sangat penting dalam memastikan keharmonian toleransi dan perpaduan dapat dikekalkan. Etika merujuk kepada nilai moral serta prinsip yang membimbing tingkah laku manusia manakala peradaban pula merujuk kepada tahap kemajuan budaya sosial dan pemikiran sesebuah masyarakat. Untuk slide ini, saya akan terangkan proses pembentukan etika dan peradaban dalam masyarakat. Secara asasnya, proses ini berlaku melalui empat komponen utama. Pertama ialah pendidikan. Pendidikan memainkan peranan penting kerana nilai etika diajar sejak dari sekolah melalui pendidikan moral, agama dan pelbagai aktiviti kokurikulum seperti gotong royong. Contohnya, pelajar dididik untuk menghormati guru dan sesama rakan. Kedua, ialah agama dan kepercayaan. Setiap agama menekankan pembentukan akhlak dan nilai murni dalam kehidupan manusia. Contohnya, ajaran seperti amanah, tidak menipu dan mengamalkan sikap belas kasihan dan tolong-menolong. Ketiga, ialah institusi keluarga dan masyarakat. Keluarga merupakan tempat pertama anak-anak belajar adab Masyarakat pula membantu membentuk perpaduan dengan amalan hidup berjiran. Contohnya, ibu bapa menegur anak supaya memberi salam kepada jiran atau menjaga tingkah laku. Keempat, ialah dasar dan undang-undang negara kerajaan turut menyokong pembentukan etika melalui dasar perpaduan seperti rukun negara. Undang-undang juga menegakkan sikap hormat menghormati serta menjaga keharmonian contohnya dengan mendorong masyarakat untuk bersikap toleransi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Untuk slide ini, saya akan terangkan tiga komponen utama etika dalam masyarakat kepelbagaian. Pertama, ialah prinsip moral. Ialah nilai asas untuk kita menentukan sesuatu itu betul atau salah. Antara contohnya kejujuran, amanah, antil dan menghormati orang lain. Seterusnya, yang kedua ialah norma sosial iaitu tingkah laku yang diterima atau ditolak oleh masyarakat. Setiap komuniti ada norma masing-masing seperti yang dianggap sopan, sesuai atau tidak sesuai mengikut budaya masing-masing. Dan yang ketiga ialah nilai iaitu kepercayaan tentang perkara yang dianggap penting dalam kehidupan. Contohnya tanggungjawab, kesetiaan dan integriti. Nilai inilah yang akhirnya mempengaruhi bagaimana seseorang membuat keputusan etika dalam situasi sehari-hari. Seterusnya, kita lihat bagaimana hubungan antara etnik terbentuk dalam masyarakat majmuk. Yang pertama ialah perkenalan di mana pelbagai kaum mula berjumpa dan berinteraksi. Contohnya, pelajar Melayu, Cina, India berinteraksi dan saling mengenali dalam proses minggu orientasi. Yang kedua ialah proses persaingan, apabila kumpulan etnik bersaing dalam peluang ekonomi, pendidikan dan sosial, contohnya persaingan mendapatkan biasiswa. Yang ketiga ialah konflik, iaitu boleh berlaku jika persaingan tidak diurus dengan baik, contohnya isu sensitif dalam berkaitan kaum atau agama. Yang keempat akomodasi ialah usaha mencari toleransi dan menghormati perbezaan, contohnya menguruskan makanan halal dan vegetarian dalam Majlis tertentu. Akhir sekali ialah integrasi dan asimilasi. Integrasi bermaksud setiap etnik mengekalkan identiti sendiri tetapi hidup bersatu. Asimilasi pula bermaksud berlaku bila etnik minoriti melebur dalam budaya majoriti. Assalamualaikum. Saya Diana dan seterusnya saya akan membentangkan topik saya iaitu Selat Melaka sebagai gelanggang kepelbagaian. Selat Melaka memainkan peranan penting sebagai jalur perdagangan antarabangsa yang menghubungkan dunia timur dan barat. Melalui aktiviti perdagangan Pedagang dari Arab, India, China dan Nusantara bertemu dan berinteraksi. Ini membawa kepada pertukaran budaya, bahasa serta kepercayaan dan akhirnya mewujudkan masyarakat yang berbilang kaum dan beradab di rantau ini. Ia juga menjadi asas kepada perpaduan dan keharmonian masyarakat Malaysia hari ini. Seterusnya, pada zaman Kesultanan Melayu Melaka, negeri Melaka mencapai kemuncak sebagai pusat perdagangan dan penyebaran agama Islam di Asia Tenggara. Pedagang dari pelbagai negara datang ke Melaka untuk berdagang yang sekaligus mewujudkan interaksi budaya dan etnik yang harmoni. Sistem pemerintahan ketika itu menekankan nilai keadilan, kesetiaan dan kesopanan dan sopan santun yang menjadi asas kepada etika dan peradaban masyarakat Melayu hingga kini. Pada slide ini kita akan melihat bagaimana pendigitalan memberi impak yang terbesar kepada warisan budaya. Pertama sekali ialah proses pendigitalan. Sebenarnya membantu memperluas penyebaran warisan melalui media sosial seperti Instagram, WhatsApp, Facebook, TikTok yang menjadi kini ruang utama untuk mempromosikan seni tradisi terhadap masyarakat global. Selain itu, teknologi seperti VR, AI dan laman web, aplikasi membolehkan pengalaman pembelajaran yang lebih menarik terutamanya terhadap generasi muda. Pada masa yang sama juga, kita harus sedar bahawa pendigitalan mempunyai risiko yang tinggi. Antaranya ialah risiko kehilangan nilai autentik budaya asal penyalahguna maklumat atau commercializing berlebihan. Oleh itu, penggunaan teknologi perlu disertai etika yang betul agar warisan dapat dipelihara secara bertanggungjawab. Slide ini menekankan kepentingan menyimbangkan kemajuan dunia moden dengan usaha memelihara warisan budaya. Dalam era teknologi yang pesat ini, masyarakat menuntut keseimbangan antara inovasi digital dan nilai warisan supaya identiti negara tidak terhakis. Integrasi inovasi digital dalam warisan seperti digital archive, dokumentasi dan platform interaktif membantu memperkukuh identiti negara sambil memastikan nilai budaya dapat dipelajari oleh generasi yang akan datang. Walau bagaimanapun, pembangunan moden haruslah berlandaskan nilai agar tidak mengetepikan kepentingan sejarah dan tradisi. Pendidikan dan kesedaran awam juga sangat penting untuk memupuk rasa tanggungjawab terhadap warisan budaya. Dengan adanya kesimbangan ini, kita memastikan Kemajuan teknologi tidak menghilangkan jati diri budaya yang menjadi asas pembentukan masyarakat dan negara. Secara keseluruhannya, etika dan peradaban memainkan peranan yang penting dalam membentuk masyarakat yang harmoni dan juga bersatu padu di Malaysia yang berbilang kaum ini. Nilai moral, adab dan norma sosial pulalah menjadi asas kepada setiap manusia sebagai tingkah laku yang beretika. Manakala pendidikan agama, keluarga dan juga dasar-dasar negara perlulah berperanan dalam menerapkan nilai-nilai tersebut. Sejarah seperti peranan Selat Melaka dan juga zaman Kesultanan Melayu Melaka telah menunjukkan bagaimanakah etika, keadilan dan juga kerjasama telah menjadi teras pembentukan peradaban bangsa. Oleh itu, keseimbangan antara kemajuan moden dan juga nilai tradisi amat penting bagi mengekalkan perpaduan, keharmonian dan identiti bangsa Malaysia. Sekian, terima kasih.